Tak, dia orang memang tak kerja. Tak guna kat masyarakat. Betul jadi. Ahad, Rian. Ah, bodoh. Kau expect apa? Bos pun tak kerja Ahad. Aku cuti kerja malam babi. Apa masyarakat? Kenapa? Bos lah. The fat fat bos. Dia tak ingat kau bos. Siapa? Ini dia. Anak akulah. Oh. Ah, cantik sikit mah. Kau nak cakap bini pula. Cakap kau otak sikit. Mah, rekod satu kali. LA ada kan, LA. Mak datuk kau. Aku kat mana ni, LB eh? Sorry, sorry. Dah lah A. B office ada. Haa, B office satu. Dah satu belum? Dah lah A dah. Mana dalam E? Dah. Mana dalam E? Kau buka ke atas sana, baru diri. Kecil sial, babi! Tiga kat top. Ni tiga kat top. Kat tangga semua tak ada. Tiga tangan free aku ni. Tembak apa? Ha? Gas tu. Dah gas tu. Tak ada. Semua kat top lagi. Tunggu sampah. Terus semua. Woi. Abi kau kahat lah. Kau minggu tu. Eh, semalam aku baru ambil booster lah. Oh, masa? Ya ke? Haa, terus tak sedap badan lah. Makan ubat. Panadol. Power apa? Babi nasib baik dia jump sial. Ambil visor tadi. Semua visor. Haa. Yo. Double kill. Headshot. Hah? Mission accomplished. Oh, main sah. Ultra kill. Lagi siapa? Kau beri wang, kau beri wang. Oh, suka nak keluar. Hey, bodoh. Bodi. Kanan. Ikan hari. Dah depan. Waduh. Oh, dah mati. You sudah marah. Oh, ditembak. Ais. Water. Free, dia kena kepala.
balik spawn eh. Wah beri sial lawan dah udah. Bodoh. Airi pakai op black. Atas pun. Kan member tu, aku cari member aku. Miss eh bos? Oh, oh chef. Berapa? Pedih. 3 ah. 3. 3 miss ah. Bodoh tu miss pun 4. Bawa bos, bawa bawa bawa. Bawah tu bawa. Ha. Siapa yang baling gas bawah ni? Kau lah bang. Wih, ni dua betul tak datang kan? Eh? Huh. Tak mati lagi tu bos. Ha? Tak. Jagi mati dah ni. Jagi mati ni. Atas bos. Mati ni. Mati lagi. Ikit tu je. Tak bergerak bodoh, tak boleh gerak, tak boleh ke tepi. Bodoh. Accomplished. Aku tak semangat sial. Paling depan sial. Kan ada. Kiri pun ada. Babi duit. Mana dah dapat weapon tu lah? Weapon apa? HK Tiger Eye tu. Dia Login dia. Kena hit tu kan? Snoop kan, tapi elak kan? Tak ada tu? Nak ke jam bos? Jam bodoh aku tak tahu. Ramai bodoh dah spawn. Tiga lah dah spawn. Dua lagi. Satu tok satu spawn. Double kill. Headshot. Dalam spawn lagi belah kanan. Spawn bawah belah kanan.
Turun je lah bodoh kau 6 star lah Hanat. Dia skamas je. Dia pergi penakut. Dua je kat bawah. Dua je kat bawah. Top 2. Oh. Malah bila Allah semua Allah. Babi ada Corgi Jackbone ni. Nama? Siapa? Tu oh, receive Corgi Jackbone from Gacha Box. Ada? Chinese New Year. Apa ni? Siapa bos? Beli dok ni game. Hmm. Bodoh je Corgi buat Corgi tu Corgi tu. Asal kau pun mana? Tak, dia pun beli. Mana ada beli babi? Tak beli eh. Langsung. Mana pernah aku beli pakai? Aku selalu loot dia weapon tu. Weapon eh? Kira weapon juga kan? Kan? Tak kena duit kita ke? Bawa ni. AFK. Tuan tarik bawah, tarik bawah. Bawah tu apa? Ah. Ultra kill. Kalau dengar step ni eh? No. Aku nampak babi. Kedut. Ini dah disampah betul ni ya. Diam. Jom pergi CS tengok lah siapa sampah. Aduh, CS aku boleh main lagi pun. Ya ke? Oh. Boleh main dengan bot lah. Ada pula alat A ni. Hmm. Top ni. Dia nak keluar. Top top body aku. Ada ada. Ada dua. Bodoh. Balik lagi kat bomb. Boy, I went sleep. Eh, pinjam ah pistol. Pistol tak gay, pistol. Oh, ada beza ke? Di belakang lah. Tak, fire rate. Lama fire rate dia lain. Lama dia orang tak buat habis tu. Ellie, Ellie. Eh, bawah, bawah. Sofa ada. Bawah sofa. Ultra kill.
kill. Take it. Dikit babi bukan tu HP 1 dia. Kimak. Pistol tadi. Ah. Tak apa main. Office satu kan dalam office. Dari mana tinggi? Kanan, kanan, kanan bos. Cepat, ya. Cepat, cepat, cepat. Bodoh kau mau biar hari mati. Bos, bos, punca. Aku kan hari boleh jatuh dalam mana aku tahu. Kena shot. Aku tetap jalan dulu. A bomb has been planted. Ah, trash. Mission failed. Slow sial mamat depan ni. Oh, asal kelaju ah. Ha? Asal kelaju. Sopang, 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 sopang. Top dia, top dia, top dia. Top dia. Sopang. Blur bot. Blur pula, blind. Tapi tak nampak apa-apa dah. Dari tak stop dia, stop dia. Ai tak kira keluar, aku dah keluar jauh babi. Tetap balik. Ultra kill. Grand kill. Ba do he. Victorious.